Hey guys, welcome back to our channel. Hi. Hello. Kali ni kita nak buat simple vlog. Kita nak pergi tengok a movie. Movie apa ya? Satu movie yang viral lah lately ni. Selalu keluar dekat FYP TikTok. Kira Kau Rumah, movie Indonesia. Baru je keluar hari ni. So dekat Malaysia hari ni baru keluar. 17 hari bulan. So kita nak pergi tengok. Let's go. Let's go, bye-bye. Sekarang dekat pukul 12 dah. Ya, bro. Dua tangan aku pegang. Okey. Tak siap ni? Lagi. Okey. Hall 2. Mana hall 2? Okey, ke kiri. Kita tak beza max dengan biasa. Wow. Batman. Hall 2. Okey, okey, nak masuk dah. Kita masuk dulu. Hey, let's go. A7, A8, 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 A8,
So macam mana? 7/10 lah. Sebab 7/10. 7/10 sebab dalam tu dia ada ada setempat dia kat scene. So tak faham macam mana. Mungkin movie tu bila dia masuk Malaysia, tak tahulah Indonesia macam mana, tapi bila dia masuk Malaysia ada banyak part, certain part tu dia potong tau. So macam ada satu part tu, memang part tu penting. Tapi bila dia potong, feel dia tu mungkin kita tak rasa. Tak rasa Bukan benda tu je lagi. Lagi jalan cerita dia tu tapis. Okay, jalan cerita dia tu dia punya apa, dia punya idea tu seronok. Cuma bila di pertengahan tu dia terlalu macam lama tau. Macam kita sempat lah nak main handphone. Dia macam bukan scene yang padat. Kalau scene padat tu kita tak boleh tengok tempat lain pun. Macam Avenger kan, tak boleh kan. So apa namanya, cerita ni lepas ni kita nak makan, tak kenalah kan, sebab dia terlalu hype TikTok kan. So kita tengok tu dengan expectation yang tinggi. So dalam cerita tu ada pula perempuan yang berlakon fotokopi tu kan, fotokopier tu apa. Ha, cerita fotokopier tu adalah best. So teringat lah cerita tu kan. Yang heroin tu pun berlakon cerita ni. Assalamualaikum, Mr. Lecturku macam mana tu? Tak tahu kot. Berlakon dengan Reza tu.
TikTok. Oh, tak lah. So boleh seronok lah. Adalah part-part kita orang bergelinangan air mata jugalah. You ada? Ada. Dia ada part yang emotional sikit. Saya berkata dengan mental. Ada lah part yang macam emotional sikit. Dia dah air takut sikit lah mata. Macam perempuan tu pun pandai berlakon kan. Yes. Lakonan perempuan tu memang mantap lah. Memang boleh buat orang bersakung air mata jugalah. So overall 7/10. And kita orang dah tengok 17/2. Hari pertama and show time yang pertama. Itu orang memang nak sangat tengok. Alhamdulillah. Okay, itu je lah untuk vlog hari ni. Bye.